Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone, my student. Let's continue our lesson. So I hope you are ready well. Baik semua, pada pelajaran yang lepas kita dah belajar bagaimana water and mineral transport into the root hair. So kamu dah belajar bagaimana air dah mula masuk dalam root hair kan? Kemudian kamu juga dah belajar bagaimana pergerakan air dan mineral daripada root hair menuju ke dalam xylem. So itu satu lagi pergerakan yang kedua. Melalui pergerakan yang kedua ni kamu belajar tentang 3 jenis pathway. Yang pertama adalah symplastic pathway, diikuti dengan apoplast pathway, dan yang ketiga adalah vacuolar pathway. Dan kamu didedahkan dengan satu perkara yang kita namakan sebagai Kasparian strip pada bahagian endodermis. Baik pelajar, sekarang kita cuba untuk belajar bagaimana pergerakan air daripada xylem untuk bergerak naik ke atas. Pergerakan xylem naik ke atas kita akan kenali sebagai transport of xylem sap via the xylem. Transport of xylem sap via xylem. Highlight perkataan xylem sap. Kalau sebelum ini saya banyak menyebut tentang minerals and water. Minerals and water. Namun apabila kita masuk dalam xylem, mineral dan water ni akan dikenali sebagai xylem sap. Pergerakan xylem sap sepanjang xylem biasanya melibatkan involve the transpiration. Involve transpiration. So what is mean by transpiration? Transpiration is about loss of water vapor. Kehilangan wap air. Dengar macam tak bagus. Ya, kehilangan wap air. So, kita faham bahawa pelan ini akan mengalami kehilangan air. So, dengar keadaan ini sebagai satu keadaan yang tak baik ya untuk pelan. Tapi sebenarnya dia adalah satu mekanisme penting. Iaitu kehilangan air ini mampu menarik air dari bawah ke atas. So, ia adalah satu perkara yang penting untuk dilakukan oleh plant sebab pergerakan air dari bawah ke atas memerlukan satu kaedah atau mekanisme tertentu. Dan salah satu mekanisme yang digunakan oleh pokok untuk menggerakkan air dari bawah ke atas adalah melalui proses transpiration. Dalam kita faham pergerakan air dari bawah ke atas, dia akan melibatkan 2 jenis mekanisme. Biasanya kita akan sebut sebagai pulling of xylem sap, iaitu pergerakan untuk menarik dari bawah ke atas. Dia melibatkan satu hipotesis yang dinamakan sebagai cohesion tension. Ada juga keadaan di mana berlakunya pushing of xylem sap, tolakan dari bawah ke atas. Ini dipanggil sebagai root pressure. So ada 2 mekanisme utama untuk menggerakkan xylem sap ke atas. Yang pertama adalah secara pulling, dipanggil sebagai cohesion tension. Yang kedua adalah secara pushing, dinamakan sebagai root pressure. Ada lebih baik kita bincangkan tentang yang pushing of xylem sap terlebih dahulu. Biasanya, root pressure ini berlaku pada waktu malam. They are occur during the night. Dia adalah satu mekanisme yang tidak melibatkan proses transpiration. Because of what? Because loss of water biasanya berlaku pada waktu siang. So there are no any transpiration occur. Pergerakan secara pushing of xylem sap secara root pressure ni melibatkan mineral ion. Mineral ion are actively transport into the xylem. So let's say this is a xylem yang dekat akar ya, xylem. So, ini adalah neighboring cell yang ada mineral K+. So, K+ akan masuk terlebih dahulu. So, mineral ion actively transport into the xylem. So, K+ actively transport into the xylem. So, agak-agak kamu apabila K+ is actively transport into the xylem, bila K+ banyak dalam xylem ni, solute jadi banyak, agak-agak kamu, dia punya water potential become decrease, or water potential is increased. Of course, water potential akan decrease apabila solute banyak. Once the water potential decrease, water akan flow into the vascular tissue. Water akan flow into vascular tissue. Water pula akan masuk.
The water will flow into the vascular tissue from the root cortex. So, bila airnya masuk pula, air akan jadi banyak dan kandungan air itu akan mewujudkan hydrostatic pressure. Hydrostatic pressure akan push xylem sac ke atas. So, dia akan generate satu pressure namakan sebagai root pressure. So, root pressure ni adalah hydrostatic pressure generated apabila air masuk ke dalam xylem. So, water can enter leaf daripada bawah. Dia juga boleh naik ke atas hingga ke daun. Dan fenomena air keluar daripada daun dipanggil sebagai guttation. Dan guttation ni akan nampak pada waktu malam. So, ini adalah pushing of the xylem sac. Dan this one is very significant. Benda ni akan significant kepada herbaceous plant. Tumbuhan-tumbuhan renek yang kecil. Namun untuk tumbuhan-tumbuhan tinggi, root pressure adalah tidak signifikan. Untuk tumbuhan-tumbuhan tinggi, perkara yang signifikan kepadanya untuk mengangkat xylem sac dari bawah ke atas adalah cohesion tension hypothesis. Cohesion tension hypothesis involve transpiration, melibatkan kehilangan air pada kawasan daun. So, water vapor lost at the leaf surface. Water vapor akan hilang pada kawasan surface of the leaf pada bahagian stomata dia. So, apabila kehilangan air pada permukaan daun dekat bahagian stomata, dia akan mewujudkan surface tension. Increase the surface tension. Dan surface tension ni akan menyebabkan water from xylem pool. Highlight perkataan pool. Saya nak kamu guna perkataan pool. Surface tension ni menyebabkan cause the water from the xylem pool to replace water loss. Water daripada xylem akan ditarik untuk gantikan water yang hilang pada daun. Saya ulang sekali lagi. Water yang hilang adalah hilang pada daun. Dan yang akan ditarik adalah air pada xylem. So, air pada xylem akan menggantikan air yang hilang pada daun. So, apabila air daripada xylem ditarik, water from xylem pool to replace the water loss at the leaf, maka berlakulah adhesion cohesion sepanjang xylem itu. Apakah itu adhesion? Adhesion adalah A. Adhesion adalah attraction between water molecule. Attraction between water molecule. So, adhesion is very important for the continuous flow of water. Continuous flow of water. Apakah itu cohesion? Cohesion adalah B. Cohesion adalah attraction between the water and the xylem wall. So, cohesion is very important for the water climb on the wall of xylem. Ini untuk memanjat dinding. A adalah untuk continuous flow of water without breaking. B adalah penting untuk climb along the xylem wall. So, yang ni untuk panjat. Ini adalah untuk elak putuskan. So, B untuk panjat. A untuk elak putuskan air. So, kedua-dua benda ni adalah penting untuk memberikan keadaan di mana air bergerak dari bawah ke atas. So, itu untuk kita belajar tentang perkara ini. Baik, kita rangkumkan kesemua pelajaran kita. Yang pertama sekali kita belajar tentang pergerakan air and mineral. Transport of water and mineral. Transport of water and mineral occur along the xylem. Kita akan belajar bagaimana air bergerak dari bawah ke atas. Biasanya kita akan study dari atas dahulu, baru yang bawah. Tapi untuk ini kita akan study dari bawah dahulu, baru yang atas. Yang pertama kita study bagaimana air masuk ke dalam root hair. Kita belajar dalam part yang pertama. Yang kedua kita belajar bagaimana pergerakan air dekat akar untuk masuk ke dalam xylem. Dia melibatkan 3 pathway, iaitu apoplas, symplas dan vacuola. Bila masuk ke dalam xylem, kita akan belajar bagaimana air bergerak sepanjang xylem dari bawah naik ke atas. Dia melibatkan 2 perkara. Yang pertama adalah pooling. Untuk belajar berkaitan dengan pooling, ini adalah transpiration. Dan pooling ini melibatkan transpiration, dia akan belajar daripada daun ke bawah. Daun kehilangan air, loss of water. Dan loss of water dekat kawasan surface of leaf must be replaced. Replacement ini berlaku dengan kehadiran surface tension. Surface tension akan pull the water from the xylem. Maka air akan bergerak secara tarikan.
Untuk halang air terputus, kita perlukan cohesion. Kita perlukan adhesion. Untuk membenarkan air memanjat, kita perlukan cohesion. So, adalah satu teori cohesion tension hypothesis. Yang kedua, kita juga boleh study tentang root pressure. Root pressure adalah tekanan dari bawah menolak ke atas. Root pressure berlaku apabila mineral ion actively transport into the xylem. So, water potential dekat xylem akan jadi decrease. Apabila water potential dekat xylem decrease, maka water from the cortex will be flow into the xylem. Dia akan mewujudkan hydrostatic pressure. Hydrostatic pressure push the xylem sap upward. Hydrostatic pressure tu adalah root pressure. Maka, dia boleh berlaku pada waktu malam dan menghasilkan guttation. So, penting untuk kita study perkara ini. So, itu saja berkaitan dengan bagaimana pergerakan air pada plant. Pergerakan air dibahagikan pada 3 peringkat. Air masuk ke akar, air dari akar ke xylem, dan daripada xylem naik ke atas. Itu saja. That's all for today's lesson. See you on the next part. Bye.